to e-solutions via the link to view a visit. A separate email notification will be sent to you once your payslip is ready for viewing. Hari? Mana hari? Yeah. Oh, okay. Oh, hari tu kau. Nak aku invite ke apa? Apa sahaja. Hola. Yuwe. Apa tu? Ami, ini Ami. Stacy. Tahu. Buat lancawan. Ha? Relax hari. Okay. Aku sepak kau sial. Aku sepak kau dengan si siapa ni, Stacy ni. Kenapa tak join? Mana Aziz? Go here. Ari, tapi aku kasih kau, aku reboot semua dulu tau. So I clear everything lah, pasal ada banyak sampah sarap kat dalam. Tak banyak ni apa, abang aku punya IC, biar anak depan IC semua. Aku apa benda ni benda kau, aha, panjang umurnya apa mana apa orang. benda Eh, aku nak cakap homebaking di. Cancel sekejap homebaking. Sekejap je. Okay. Salah. Aku 0.8. 1.3. Okay, start. Okay, sayang. Check saya. Ya, saya aku asyik main aku punya ni je. Min, you checking my overall KD, mampus. Diam. 0.9. KD aku kat PC, bodoh, sedap. Razi, 2. berapa? Haris. 0.1 Haris. Nazir. Tengok aku panggil Nazir Haris. Bodoh, Zal. Sorry. PC ke PC? Wow. Dia masuk plat 2 gila habis eh. Tak, tu Razie mainkan saya plat 3 ni aku main dia. One je. Woi, okey tu. Orang je. Aku je 0.4, kau tengok eh.
Nak dia naik pasal dia tak mari kau pakai akaun aku pun naik kau main Mega KD. Continue. Oh asal dia main tu 0.6 boy. Rabak. Consulate lah, consulate. Recycle berapa kerja ni kau? Kerja ni kau. Oh, bampai rumah aku. Tengok. Jangan rasa aku je. Check je. Dekat PC je boleh check. Eh, PC pun turun. Saya PC aku punya 0.9 bhai. Okay lah. 0.9. Aku lupa lah. 1.1, 1.2. Okay lah. 0.5. Guys. Apa website nak check orang yang rank? Lupa. Sial gelap apa yang bodoh. Sial lu. Stacy boy. Oh, okay lah tu. Oi. Oh no, Aris. Am I gay? God dang. Second best. Dia banyak ubah tapi bila dapat action dia best gila. Bagus. Eh, aku punya Crazy Joker ni siya 1.4. Ada aku tanya pasal Crazy Joker. Eh, Puki kau kan? Eh, sorry. Nah, sekarang Puki. Tak ada lah, aku tak tahu kan. Dia tunjuk mat tadi. Main RC sambil pakai suara dalam mat. Kau tahu tak ni akaun aku ni kan. Dulu aku main macam hitik asal serius. Main cacat gila asal. Hitik berpokok-pokok ah. Oh. Protect the bomb. Mozinya back. Benar Horizon. Abe. Allah, kau mozi pula. Ah, ada apa tadi? Location compromised. Ah. Dah lama tak main kernel boy. Shut the fuck. What the fuck. Never. 5 seconds and counting. Kan ku ikhlaskan. Dah. Dah boleh rotate. Masih 4 ke apa-apa. Aku shorty. Apa? Bam. Nice one Ari. Still got it ah. Yang lain semua lagging. Yang lain semua kat ni. Around yellow. Yellow eh. Red. Eh no, green. Oh green. Eh Rasa, aku baru turun green je. Oi, step. Kau? Tak jaga. Ada beberapa orang. Oh, crap, man. Oh my god, ada I think bug out of forest dekat luar printer window. He's dead. Oh ya, yeah, bug luar. Okay, tak no, bug still luar printer window eh. Mana tu? Window. Mana kau nak share that window nas? Eh, maybe. Dead. Last dekat Nas. Window. Oh, sorry, my bad, G. My bad. Hi,
I'm useless lah. Luar membrane sisa. Next one lah. Next one. Covid. Tak pantas. Eh guys, korang beli ni guys. McSpicy peri-peri habis tu plus $1 to get mocha frappe. Mocha frappe. Just add $1 frappuccino. Korang pakai frappuccino ke frappe? Frappuccino. Aku pengen ni. Frappe. Dulu. Frappe kau frappe. Eh bro, kau nak frappe tak frappe? Frapper apa sial? Frapper. Frapper ni yang kurap you. Kurap you. 3 2 1 time out. Kurap you. Kurap binas. Sial. Apa hari? Speed. Oh ya. Yeah. Speed. Tuk. Oh, de. SP, kalau SPX. SPX. Ui, 1.5 man. Kenapa? Aku lagi. Tak. Biasa aku punya screen tengah lagi. Cheaper? Screen. Oh, screen. Cheaper lah. Aku dengar cheaper, Mat. Cheaper apa, Mat? Kau mana saya jauh, Mat. Tak main apa, sial. Eh, sorry. Dapang dadah. Main fayan aja. Aku dah lama nak main fayan. Jom, guys. Kita play main fayan. Atas, bawah, kiri, kanan, boy. Atas bawah. Oh my god, aku tembak kepala dia, bye. Tak lawa yalo. Eh, dit. Rasa nak dit. Eh, Razi. Oh, yo, kau lah bro. Okay, dekat trenches. Syai lah nak. Oh shit, nah, okay. Ah, Pukimak, sakit sial. Ui, what the fuck? Oh my god, Blackbeard mati. Slash dah masuk eh. Slash dah sini kat trench. Last in lah. Dekat mana lah? Ui, oh, bug dah weak. Macam mana diskar? Bawa local week eh. Yang dah depan toilet lah. Local dia someone. That should be the main door yang ada depan tu. Nice. Oh. Hantar. Okay, dia dulu. Confirm dulu. Tak lah. Santai. Got laser lah. Yes. Oi, kepala. Ooh. Mat. Oi, kepala boy. How is that not a hit, bro? Bro. Nice, Yaru. Keith, man. Oh my god. Tapi this is up. Tapi guys. Gila, boy. This is up. Guys, kau tak tahu kan. So, si Fayan cakap staycay dekat Mak Ari. Habis Mak Ari cakap gadi apa ni Ari dia ni dia pergi hotel dengan apa ni Stacy pada Stacy yalah nak lu Ari mak kecil lu yalah sini aku dengar I heard for A to 6 semua apa habis ni dia macam apa. Ni memang aku kalau aku pergi.
Oh, aku tahu. Mak kau confirm bagi aku ni. Bab. Bab atau Bob? Bob. Anggau. Oh. Kiki. Acap scallop ba, acap scallop. Kiki apa kening? Kiki pun mulut juga. Habis tu? Fuuuuy, Zukit mat. Aida, Aida? Negro. Dia panggil, mak kau panggil dia nigger. No. Kim. Wow. Wow, Payan. Wow, Payan. Kesian melusi. Ah, trench, trench, trench. Baiklah mat kau. Trench, trench, terancat akal. Oh, Allah Akbar. Mana? Member pruning macam Pukimak dekat trench ni, Blackbeard. Santai lah, tak payah maki Pukimak pun, sorry. Haa, sibuknya Blackbeard lah. Nice game. You have been spotted by hostiles, fall back. Baik sih, baik sih. Woi, oh mati scallop. Apa dia? Eh, window, window, window. Window? No. Dari ni jadi ah, gue ada. Last ni reception. Mau mati scallop je. Mau mati scallop. Luar, dia tengah droning. Go. Oi. Bodoh. Nak sembah nak eh. Woi, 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 woi. Kan nas. Ari. Salah orang ni. Masih woi, tak mati, mat. Masih baik tak mati member tu. Dengan lapang dada. Aku bukan Nazir Rahim. Haris Maverick Waris. Haris Maverick Waris. Yeah, boleh boleh. Aku what should I use? Terima. Oh, kia tu. Dengan lapang dada. Aku bukan jodohnya. Zee, kau tengok ni yang KSN dengan Logan-nya mana? Aku eh? Kau tanya aku? Haa. Dah. Dah apa? Dah apa? Aku dah repost dah, Mat. Optimus Prime. Siapa cakap Twitch Prime? Fayan eh? Fayan cakap dengan aku tadi pagi. Dia cakap Prime Prime bukan Twitch ke? Twitch Prime. Aku tak apa. Okay, tak apa, tak apa. Tak apa, tak apa. Aku yang dorang nak buat tu sah, NFT. NFT pula engkau ni. Oi! Oi. Ba, ada muntah. Tak ada pengah. Alah comel. Gimana Aris? Stop it engkau eh. Sana. Budak kecil si Aris. Apa? Asal weapon? Aku tetap kau. Aku. Aku tak nak. Tangan aku bermuntah-muntah je. Tak apa-apa. Tangan kau bermuntah-muntah. Bermuntah-muntah. Ya, Mary. Sorry. Tengok drone aku, guys. Tak nak. Malu. Malu-malu cat. Malu-malu cat. Saya malu-malu cat. Saya malu-malu cat. Saya. Ay, kai, tai, tai, kai, ay, ay. I die. Ya lanjut kata perjuanganku. Ken. Fuyo. Fuh, sedap boy. Nak sebenar nyanyi bodoh. Tak nak. Cuma malu je nak nyanyi. Ya. Dani, kalau kau kan Maverick kan. Tapi kau boleh mati kau lah macam. Aku tengah lari habis depik tu. Macam Nazir boleh nyanyi tapi tak nyanyi. Danjo tak boleh nyanyi dia nak nyanyi. Eh. Sial. Tetap kau buat. Ya Allah. Allah Allah. Sorry sorry. Eh bodoh what the fuck. Skybridge. Sibat anak anjing lah dia ni.
Sorry. Lagi cakap lagi sih. Kenapa? Are you inside? Oh. Mana tu? Eh bodoh dekat sini dia sia. Dulu. Last mana? Not sure. I hit him. Dia. Pidi pidi benen good night. Eh, kau boleh wall bang. Eh, kau boleh wall bang tadi. Kan. Bang the wall. Bang dong dong. Eh, sial. Kima, dia jebit aku sial. Ketawa-ketawa habis ketelak-kelak-kelak sial, dude. Nak jebit, Matt. Eh, jebit ke dong? Siapa? Ha? Siapa? Siapa? Stacy? Stacy? Aku! Sorry! Stacy? Stacy pakai? Stacy? Stacy pakai? Aku terima! Ya, aku terima! Dan saya gitu dan dia kepit lah, dia kepit suara. Kan gue terima. Kesian ke member. Jodohnya. Tidur berbatuk-batuk, berbatuk-batuk pula. Habis member, member doa kan. Member doa-doa dia kena pakai aksen orang tua. Aku tak faham. Dia cakap doa kena ada aksen orang tua. Macam itu. Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Habis tu Haris tanya. Haris tanya. Amin. Bedong kedong. Astaghfirullah. Subhanallah. Astaghfirullah. Subhanallah. Subhanallah. Ya Allah. Ya Allah. Allahu Akbar. Allah. Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Ta'ala, Allah Ta'ala. Lain mang. Lain minit tu. Dengarlah pang dada. Aku bukan jodohnya. Aku inside Syul. Serius lah. Clash depan kau ni. Go Nas, go Nas. Nice lah Nas. Aku dah dapat kill. Masuk ya, masuk ya, pelan je. Bodoh lah. Masuk. Aku yellow, aku yellow. Yeah. Wey, Mat, sini Mat. Sorang-sorang sini Mat. Ada banyak Syul sini. Main, main, bodoh, main depan belakang. What the fuck, man. I got your back, Nish. I got your back. Dengan lapang dada. Eh, lain macam, Nish. They got your back. Ya, dan Nish. Kau tengah hari lagi ya, Mat. Lu, dia siap lah, Mat. Woi, aku pun nak live dia. Ya dua kali kita. Asal lah dia tembak. Tak ada tengah tembak habis hari ke depan habis dari skor dia tembak. Allah. Tak stop stare. Ya bodi. So, tu lah punya si Syah. Asal tak ibuki lagi Syah. Oh, eh tak ya. Boleh buka. Classic Emberbird. Eh, kalau tak apa. Oh, tak ya. Saya tak tahu lah. Aku ketawa je. Bedong kedong. Kedeng kedeng. Dinding. Eh, kentutnya. Best pun ni, right? Aku, aku main rush masuk side je. Dah tiba siap. Aku tiba-tiba. Aku kat luar tiba-tiba. Tiba-tiba. Dah, aku dalam side. Pelik juga. Aku, last time, last aku tengok tu dia, dia tengah ni sure. Apa? Apa? Nak ni tengah tak pergi. Allah. Tak pergi apa Nas? Tak pergi bokeh. Nas tak pula Nas. Eh Mikey, apa isian ni race gitas tadi? Gimoi bu. Eh, sal.
Ada nama aku tak ada kan. Ada dekat atas, dekat dekat atas kau punya profile kot. Mana? Eh mana? Atas profile aku tapi tak ada nama aku kan, nampak. Ada. Dalam satu gambar tu ada nama kau. Apa lagi? Okay. Haris Hadi. Haris berplay di sebelah kiri. Oh. Kesian kan dan pujuk-pujuk. Point tu si. Kental lah. Tentis tu dia main berapa match kan? Tak. Tentis dia ni. Tentis. Dia punya Smurf. Dia try X Danzo. Oh. Yeah, I'm leading. No, Ari leading. I'm second, second. First run up. Dengan lapang dada. Aku. Hey guys, dan... korang pernah makan prata coin tak? Tak. Oh. Aku makan ni coin prata. Astagfirullahalazim. Ya. Squishy saja. PC Allah. PC kau punya PC brand. Oh, PC aku punya nama ni Stacy. Astagfirullah. Oh, Pukitang, oh, Pukitang. Pukitang. Tapi eh, dia Pukitang Y. Aku. Oh, Pukitang aku. Dia Y, dia bukan IE, dia Y. Nah, aku nak tukar ras Pukitang nama. Boleh tak? Nak tukar ras bear. Boleh tak, boleh tak? Ras bear, beras, beras. Allah. Kima, tahu lah, siap aku kosong kill, kosong kill. Ay, gurau. Aku form time ada Haris, tak Haris? Apa kira aku? Apa eh? 0.8. Haa. Teruk pun. Yeah. Tu aku push sendiri saya masuk planet solo kan. Eh bastard, aku pun tolong saya. Saik. Dengan lapang dada. Tak boleh lah, aku kalau aku punya kiri teruk kan pasal aku main dengan M. Betul, betul, betul. Ai, taklah. Fish curry, fish curry. Guys, prata tisu kalau makan dengan kari sedap. Tak, dia macam kau makan tisu dengan kari. Eh, kira. Oh, malah itulah. Dia rasa tisu. Prasta, prasta tisu. Prasta. Prata tisu kau tak dengar? Yang macam triangle macam piramid besar tu. Ya, ada coklat tu eh. Abis roti Allah tisu, Allah. Allahu Akbar. Kalau prata tisu bukan lah kira kan. So nak kena cakap canai tisu. Oh hell nah. Tisu China. Tisu China, eh. Canai. Canai sama. Da. Eh kita bisa apa? Ratata. I'm in the ghetto, ratatata. I'm in the ghetto, ratatata. Dah cukup, siau. Okay. Guys, mamak ke McDonald? Mamak. Mamak Donald. Tak, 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 okay, okay. Mamak Donald. Mak Donald. Mamak Donald. Mamak Donald. Mak kedong kenal. Kedong kedong. Kedong kedong. Kurap kurap yo. 3 2 1 time out. Time out. Sakit perut je. No dia, no dia, no dia. Oh, tak ada yang selesai, betul tak? Diam lah bodoh. Dah dia tukar gerak apa? Tunggu tepi ah. Aduh, dia dah jadi macam ni. Ah, tu dah bong tebiat mak sui. Sui, you. Sui, bong. Sui. Sui ke morning. Good morning. Good morning.